Ni dia dalam hutan pun ada motor. Ni confirm buat projek ni. Dalam semak pun boleh buat kerja si hari. Oi, kau buat apa ni? Confirm buat projek ni. Inilah dia orang kita. Ya, saya kena perintah dengan itu. Tentang lagi. Dah nyamuk banyak. Macam mana saya buat projek ni? Semak pun boleh buat kerja si hari. Oi! Apa ni? Projek. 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 Engineering bang. Projek.